Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd. Tamanya saya mengaturkan rasa syukur pada Allah kerana diberi lagi kesempatan untuk sama-sama kita berbicara tentang satu tajuk yang mendatang dalam hidup kita. ...tajuk di mana jarang kita boleh berbicara tajuk ini... Mm -hmm. ...kecuali bagi orang yang menekuni perjalanan hidup. Orang yang dia mengambil berat bahawa perjalanan hidup ini... ...tidak sekadar di dunia ini... ...tetapi perjalanan hidup untuk sampai ke akhirat Allah... ...maka kita akan cuba untuk kita belajar dan belajar... ...supaya kita tidak tergamam... ...di waktu mana kita menghadap di hadapan Allah Taala nanti. Sebab kita yakin dan kita percaya... ...ramai di kalangan kita... Bila mereka mengadap depan Allah, mereka mula menjadi keliru. Ataupun mereka menjadi dalam keadaan yang tergamam. Kerana mereka mula hidup dalam satu suasana yang baru. Yang tidak ada perjalanan yang digambarkan sebagaimana di dunia ini. Lalu pada petang yang baik ini, kita mula bicarakan tentang mengenai satu tajuk mengenai... ...bantulah mereka dan kita juga. Hmm. Kita membantu mereka maksudnya mereka yang sudah mengadap depan Allah... Kemudian kita membantu diri kita yang masih lagi belum mengadap depan Allah. Bagaimana caranya untuk kita nak membantu mereka yang sudah mengadap depan Allah ini? Salah satu cara kita lakukan pada perbincangan kita yang sudah. Di mana kita telah sebut sampai tujuh di antara perkara yang boleh kita lakukan pada orang yang orang yang mengadap depan Allah. Kemudian kita buat beberapa amalan-amalan untuk mereka. Hari ini apabila mereka sudah berada di dalam kubur. Mm -hmm di kala mana mereka dan kita pula masih lagi diberi kesempatan untuk hidup di atas dunia ini. Bagaimana untuk kita membantu mereka? Salah satu di antara cara untuk kita nak membantu mereka ialah satu tajuk yang besar ulama-ulama bincang ialah mengenai tajuk ziarah kubur. Kita diminta supaya menziarahi kubur. Ziarah kubur ini maknanya kita mula melakukan beberapa perkara pada diri kita supaya kita akan kita akan sentiasa membantu dan dibantu dalam kehidupan kita. Apa yang dimaksudkan dengan kita bantu mereka ini dengan kita ziarah kubur. Kalau kita perhati dalam hukum Islam ini pada asalnya ziarah kubur ini memang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pernah sebut pada Sayyidina Ali karamallahu aku pernah melarang kalian ziarah kubur tetapi sekarang ziarahlah katanya Rasulullah. Sekarang aku minta supaya kamu ziarahlah dalam hidup kamu. Sebab bila kamu ziarah kubur, akan mengingatkan kamu pada akhirat Allah. Bila kalian dah mula ziarah ke kuburan, kalian akan ingat pada akhirat. Dan di waktu itu katanya Rasulullah, hanya aku nak pesan pada kamu, jangan kamu berkata-kata dengan kata-kata yang batil dan juga kata-kata yang keji di atas kuburan itu. Itu saja yang Rasulullah maksudkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita ni ziarah kubur. Sebelum daripada itu memang dilarang. ...punca di lagangnya kerana masing-masing dalam keadaan mencerca dan mereka memaki qadar dan qadar Allah. Yang ni yang menyebabkan akhirnya Rasulullah kata aku larang sebelum daripada ni kamu ziarah kubur. Tetapi lepas pada ini Rasulullah kata ziarahlah dan ziarahlah. Kenapa ziarah kubur ini? Kita akan bincang beberapa sebab. Di antara sebab yang pertamanya kenapa kita diajar supaya kita ziarah kubur menjadikan diri kita ini zuhud terhadap dunia dan kita akan menjadikan diri kita ini rasa lapang terhadap akhirat. Yang ni yang pertama yang kita kena belajar. Apabila kita rajin kita ziarah kubur. Para pendengar yang berada di atas kereta tu cuba tengok kiri kanan kiri kanan. Cuba perhati kubur-kuburan yang sunyi itu. Waktu mana kita perhati kepada kuburan yang sunyi itu, kita akan jadi zuhud dalam hidup kita. Zuhud maksudnya kita rasa memadai dengan apa yang Allah kurniakan dalam hidup kita. Di kita akan timbul perasaan qanaah. Qona'ah rasa cukup. Allah jadikan dalam hidup. Zuhud maksudnya orang yang boleh menggunakan nikmat Allah. Sebanyak mana nikmat yang Allah gunakan pada dia yang diberi kepadanya. Lalu dia gunakan untuk kepentingan agama. Itulah zuhud manusia. Misalnya contoh kita kan. Kita dapat seratus ringgit. Kita gunakan seratus ringgit itu untuk mentaati perintah Allah. Itu maknanya zuhud. Tetapi kalau kita ada seratus ringgit tetapi kita gunakan hanya RM10 itu bukan zuhud itu kedekut dipanggil kedekut dengan zuhud berbeza ha, zuhud ataupun kita ada RM100 tapi kita gunakan RM110 itu boros boros dilarang dalam agama. Agama suruh kita jadi manusia yang zuhud. Zuhud maksudnya kita menggunakan keseluruhan nikmat yang Allah bagi pada diri kita untuk mentaati perintah Allah. Kita akan guna kenderaan kita untuk pergi ke masjid. Kita akan guna segala anak-anak kita untuk membaca Al-Quran dan sebagainya. Ini maknanya orang yang hidup dia dalam keadaan zuhud. Jangan pula kita nampak orang yang rumah besar, dia dianggap tidak zuhud. Jangan kita nampak orang yang orang yang hidup dalam keadaan yang berada di hotel-hotel mewah tidak zuhud, tidak. Tetapi zuhud ni maksud dalam erti kata mereka menggunakan nikmat yang diberi oleh Allah sebanyak mana yang Allah bagi pada mereka mereka gunakan sepenuhnya untuk mentaati perintah Allah. Kerana berbeza-beza kan kita dapat nikmat. Ada orang dapat nikmat kereta kancil. Ada orang dapat nikmat kereta emas. Misal contohnya. Tetapi dua-dua nikmat tadi digunakan dalam mentaati perintah Allah. Maka itu dianggap zuhud. Yang kita kena faham konsep dia. Tapi kalau sekiranya kita ni tak ada banyak itu. Tapi kita ni gunakan lebih daripada kadar itu. Maka itu dianggap boros. Boros dilarang dalam agama. Ataupun kita ada duit. Kita ada harta kita. Tapi kita ni kurang sangat kita guna untuk agama. Itu dipanggil kerikut. Kedekut dia pun dilarang dalam agama. Maka Rasulullah pesan pada kitanya supaya kita ziarah kubur. Bila kita ziarah kubur, kita akan gunakan semampat mungkin harta-harta yang Allah kurniakan pada kita... ...untuk kita mentaati perintah Allah. Dia akan jadi demikian. Sebab itu Allah dia mengungkapkan pada satu hari seorang sahabat bertanya Rasulullah. Ya Rasulullah, siapa manusia yang paling zuhud di atas dunia ini ya Rasulullah? Rasulullah sebut orang yang tak pernah melupakan kuburan kata Rasulullah. Rasulullah jawab orang yang hidup dia Kejap-kejap dia teringat kubur Kejap-kejap dia teringat kubur Dan barang lama yang rosak Rasulullah kata orang yang ingat Maksudnya satu benda yang lepas-lepas pada diri dia Dia akan kenang Dia akan sebut Habis dah masa muda aku Habis dah masa saat mana aku boleh dapat nikmat itu nikmat ini Maknanya orang ni orang yang Orang yang zuhud Bila ditanya pada Rasulullah Dan dia meninggalkan segala perhiasan dunia Dia tak rasa ralik dengan dunia dia tak tahu dalam hidup dia ni dia dia tak rasa nikmatnya dengan kenikmatan perhiasan dunia tak ada dalam hidupnya kemudian Rasulullah sebut orang yang lebih mengutamakan yang kekal daripada yang fana itu orang yang zuhud orang yang lebih tumpu kepada akhirat dibandingkan dengan dunia yang fana dunia ni kan fan dunia ni hancur kullu man alaiha fan tiap-tiap benda yang ada atas dunia ni semua akan hancur wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram yang kekal ialah Allah yang punya ketinggian dan kemuliaan lalu tatkala mana kita pergi ke kuburan kita ziarah kubur ini yang pertama menjadikan diri kita ni kita membantu diri kita untuk bersikap menjadi semakin zuhud dalam hidup tengok kubur rumah besar macam mana pun yang tinggal hanyalah tiang batu nisan walaupun dia kaya kat kredit penuh Walaupun saham dia banyak Walaupun tahta dia besar Walaupun dia apa Bila kita pergi ke kuburannya sunyi tak ada apa-apa yang ada padanya. Di waktu itu, menjadikan diri kita ni, memandang diri kita. Aku ni macam mana? Di waktu mana aku menghadap depan Allah nanti? Kalau mana aku banyak sekalipun harta benda, tiba-tiba kalau aku menghadap depan Allah nanti, macam mana aku nak bawa harta benda yang banyak ini untuk lepasi menghadap di hadapan Allah SWT. Lalu Rasulullah kata, tidak menganggap esok hari sebagai milik dia. Orang yang zuhud ni, orang yang dianggap hari ni je hari milik dia. Besok bukan bukan lagi milik dia. Dan sebab tu kita diajar supaya sebut insya Allah dalam hidup kita. Kemudian dan menganggap dirinya termasuk di kalangan penghuni kubur juga kata Nabi Rasulullah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Baihaqi Men menceritakan tentang mengenai bagaimana Rasulullah kata tiap-tiap kali mana dia lalu kawasan kubur dia anggap dia salah seorang di antara yang akan berada di dalam kuburan itu yang menyebabkan dia akan menjadikan diri dia seorang yang zuhud. Sebab tu Rasulullah kata awal-awal lagi. Bila ditanya tanya oleh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ditanya siapa manusia yang zuhud? Rasulullah kata orang yang hidup dia ingat pada kubur. Ingat pada kubur. Sebab so, tu saya biasakan sebut. Kita ni kan kalau kita sibuk-sibuk sangat dalam hidup kita, kadang-kadang kita kena beli juga batu nisan. Kadang-kadang kan kita sibuk shopping itu, shopping ini, batu nisan kita tak pernah shopping. Orang kita ni sepatutnya kadang-kadang kena ada jangan-jangan sekali beli batu nisan. Sandar je tepi dinding. Hmm. Dekat rumah kita kan. Kemudian kita tengok je batu nisan tu. Bila lah orang nak pacak batu nisan tu atas tanah kuburan kita pula. Kalau kita sibuk sangat lagi, sibuk beli baju tu, baju ni, beli je terus kain kapan. Senang ceritanya. Nak suruh kita apa dia, baring atas kain kapan tersebut cubalah di waktu itu kita akan rasa betapa kita akan memakai pakaian itu satu saat nanti ha, cuba try Puan Nur Hayati akan mulakan dahulu kita nak sebut gambaran bagaimana kita akan mengadap depan Allah dan kita akan memakai keadaan yang sedemikian rupa satu yang kedua yang kedua bila kita ni ziarah ke kuburan kita akan ingat pada akhirat Sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tadi. Kita pergi je ke kubur, kita tengok sunyi je kubur dan kita bangun di pada mahsyar nanti kita akan menjadikan kuburan kita ni dalam keadaan sunyi je dalam hidup kita Ini ha, ni yang ditanya oleh Sayyidina Ali kepada Sayyidina Ali Sayyidina Ali karamallahu wajah ha, bila ditanya pada dia kenapa kamu suka tinggal dekat kuburan kamu, kenapa kamu ni Sayyidina Ali kamu suka sangat tinggal dekat kuburan Sayyidina Ali jawab kerana aku mendapati para penghuni kubur tu sebagai jiran-jiran yang baik katanya Sayyidina Ali Aku suka berjiran dengan penghuni kubur. Kita kan suka menjauhi kawasan kubur. Sayyidina Ali suka duduk kawasan kubur. Duduk kawasan kubur. Lalu dia akan sebut mereka juga jiran yang terbaik katanya Sayyidina Ali. Yang sentiasa menjaga lidah dan mengingati aku pada akhirat. Saya nak Ali sebut demikian. Ialah macam mana dia nak dia tak jaga lidah dia. Dia dah tak boleh bercakap lagi. Tak boleh berkata-kata lagi. Manakala bila aku tengok pada dia, aku teringat ke akhirat Allah. Teringat, tengok, lihat saja kubur, aku akan ingat pada pada masyarakat Allah SWT. Ini keadaan yang kedua dalam kehidupan kita. Kemudian yang ketiga, kita kena rajin pergi ke kubur dan ziarah kubur kerana kubur ini merupakan rumah yang pertama untuk kita ke akhirat awalu manazil rumah kita yang sebenarnya rumah yang besar tuan-tuan miliki 22 kali 75 itu bukan rumah tuan-tuan para pendengar yang melihat rumah dia SMD rumah dia banglo rumah dia wistana dan sebagainya yang hebat dan seumpamanya sebenarnya bukan rumah dia rumah yang sebenar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut rumah yang berada kamu mula diturunkan ke dalam kubur nanti dan Bila kamu turun dalam kubur nanti maka itulah rumah yang pertama lalu Rasulullah waktu mana Sayyidina Osman ditanya kepada Sayyidina Osman Osman bin Affan kalau mana dia berdiri dekat satu kubur Sayyidina Osman bin Affan dia menangis sampai basah janggut dia Basah janggut Sayyidina Osman bin Affan Lalu dia dia tanya Kenapa kamu menangis Waktu mana dia, Kenapa kamu tidak menangis ketika mana sebut-sebut saja tentang syurga dan neraka? Tetapi kamu ni, ya, Usman, waktu mana kamu berhenti berdiri dekat dengan kubur, kamu menangis. Kenapa, Usman? Kamu kan pelik. Orang lain cerita tentang neraka, cerita tentang syurga, menangis. Kamu ni dekat dengan kubur je... Sampai dekat kubur je kamu menangis. Sahabat-sahabat tanya Sayyidina Osman. Sayyidina Osman menjawab, Aku pernah mendengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Sayyidina Osman sebut, Sesungguhnya kubur itu awalu manazil lil akhirah. Rumah yang pertama yang kamu turun untuk perjalanan ke akhirat. Rumah yang awalu manazil. Rumah yang pertama dalam hidup kita. Itulah rumah yang sebenar dalam kehidupan seorang jika penghuninya selamat daripada rumah itu maka akan mudahlah selepas pada itu kita masuk dalam kubur ditanya sikit je soalan tanya maharubuka wa manabiuka wa madinuka selesai maka lepas nanti akan selesai banyak benda yang kita akan selesai kemudian kalau kamu tak selamat daripada dia masa perjalanan akan datang jauh lebih sukar daripada di awal rumah itu maknanya kita kena faham kuburan ini bukannya mudah tak bila kita masuk dalam kubur saja kita kena bersedia. Inilah rumah kita dan inilah keadaan diri kita. Dan kita tak ada lagi pakaian yang kita nak tukar-tukar lepas pada ini. Kita akan berada dalam keadaan sampailah kita menghadap di hadapan Allah SWT nanti. Ini gambaran yang berlaku. Sama juga, waktu mana satu ketika orang puji Umar Abdul Aziz. Umar Abdul Aziz, berkata pada seorang teman dia yang yang duduk-duduk dekat dia orang puji dia tengok Umar Abdul Aziz lalu Saidina Umar, Umar, Abdul Aziz ni dia rasa ni dia rasa dia rasa, dengar saja orang puji demikian dia jawab wahai fulan malam ini aku tak dapat memejamkan mata barang sekejap sekalipun kerana aku memikirkan tentang kubur katanya Umar Abdul Aziz Umar Abdul Aziz dia kata semalam kamunya puji-puji aku ni semalam kamu tahu tak aku tak boleh tidur walaupun sedetik mata aku walaupun sekejap mata aku aku tak boleh tidur kenapa aku terfikir tentang kubur dan penghuni kubur aku terfikir macam manalah dalam kubur dan bagaimanalah keadaan dalam kubur sesungguhnya katanya dia bila kamu melihat orang yang telah dalam kubur menjadi mayat selama tiga hari je dalam kubur. Kamu tak payah lama pun. Kamu tengok je orang yang ditanamkan dalam kubur selama tiga hari saja, kamu pasti akan lari menjauhi mayat tadi. Kalaulah kamu boleh lihat mayat itu dekat dengan kamu, kamu tak akan dekat dengan orang tu. Kamu akan jauh. Bukan sekadar kamu jauh. Walau meskipun sebelumnya kamu sangat dekat dengan orang. Katakanlah dia pasangan suami isteri. Tapi kalau dah meninggal dunia, dia tak akan duduk dekat dengan isteri dia. Tak akan duduk dekat dengan suami dia. Dah tiga hari dah, mesti berbangun. Kemudian dalam, kamu akan melihat sebuah rumah yang penuh dengan serangga-serangga ganas dan cacing-cacing yang siap untuk mencekik darahnya. Untuk memakan tubuh badannya. Di sana, bau mayat yang semula, yang asalnya harum, berubah menjadi sangat busuk. Katanya Umar Abdul Aziz. Kemudian, yang kain kapan yang sem asalnya bagus, berubah menjadi busuk yang amat sangat. Sehabis dia sebut saja begitu Tiba-tiba dia mengerang Lalu dia jatuh pensan terus Umar Abdul Aziz Rahimullah Nak sebutnya dia ni Waktu mana orang puji-puji badan dia kan Orang sekarang kan sibukkan Dengan badan sadur lah yes, yes. Ha, Orang kita kan sibuk dengan Badan putih muka lah nak macam macam gaya muka putih lengan hitam legam dia panggil macam mana nak sebut tapi nak sebutnya gambaran bagaimana bagaimana kita sibuknya dengan badan cantik nak suruh kita ni elok dan sebagainya bila jadi mayat Umar Abdul Aziz kata tak ada orang nak dekat dengan kamu tak ada siapa pun yang menghampiri kamu sebelum daripada ini akan hampir kamu. Maknanya, di waktu itu kamu kena ingat rumah kamu yang pertama dalam hidup kamu ialah kubur. Kubur ni rumah pertama. Kamu kena ziarah. Satu jangan-jangan sekali bawa anak-anak kita, bawa keluarga kita ke kawasan kubur. Masukkan dalam senarai cuti-cuti kita. Senarai dalam yang kita lakukan. Ajar anak-anak kita tunjuk dia. Bagi tahu pada anak-anak kita, "Abang, waktu mana abang abi meninggal dunia nanti, abang bawa mayat abi nanti, abang du dukung dan usung mayat abi nanti bawa lalu je kawasan kubur ini." Abang kena bawa, kita sebut pada anak-anak kita. Bila dah turun jenazah Habib nanti, abang kena turunkan jenazah Habib ke dalam kubur nanti. Baca doa kita sebut. Baca doa. Tengok ni, jalan ini akan dilalui nanti. Di saat mana Umi dah tiada nanti, kamu jangan tinggalkan Umi. Doakan Umi. Baca doa untuk Umi. Duduk di atas kubur itu. Baca doa dan baca doa. Kita tunjuk ni kawasan ni yang kita akan tinggal nanti. Dan rumah inilah yang rumah yang pertama, malam yang pertama yang kita akan berada di kawasan kawasan tersebut. Ini di antara cara yang kita lakukan. Yang keempat, kita kena ingat. Kubur, kenapa kita ziarah kubur? Kerana kubur ini merupakan jiran-jiran yang baik. Jiran-jiran yang baik dalam hidup. Yang kita kan sentiasa entah apa-apa kadang-kadang setengah di kalangan kita dapat jiran yang yang teruk dalam kehidupannya. Kadang-kadang sampai peringkat pergi repot polis-polis. Tetapi berjiranlah, berjiranlah dengan kuburan bila berjiran dengan kubur kita akan dapat di sana saat yang paling indah senyap je jiran kita kemudian kita rasa indah je hidup kita Abu Darda dia suka duduk-duduk di kawasan kuburan dan kebanyakan para alim ulama demikian dia duduk dengan di dekat kawasan kubur saat ditanya soal kebiasaan itu Kenapa kamu biasa sangat berada di kawasan kubur itu? Katanya Abu Dada, aku suka duduk sama orang yang sentiasa mengingatkan aku tentang tempat kembali aku. Jiran aku kan, dia sentiasa diingatkan aku tengok je kubur. Aku tengok je kubur aku nampak bagaimana suasana yang akan aku lalui nanti. Betapa tak ada lagi aku dihargai. Tiada lagi siapa yang menyayangi. Tiada lagi siapa yang mendekati. Waktu mana kita hidup ni, bukan main lagi orang berjumpa dengan kita, cium tangan kita. Bukan main lagi orang berjumpa dengan kita, peluk-peluk je kita. Bila kita menghadap depan Allah, siapa lagi? yang lebih baik di saat itu. Kemudian katanya dia dan jika aku tinggalkan mereka tidak akan mereka tidak akan mengejek-ngejek aku. Waktu mana aku tinggalkan jiran-jiran aku ni tak ada pun yang nak mengejek-ngejek aku. Ha, nak sebutnya gambaran bagaimana jiran yang baik. Sebab tu bantulah mereka. Empat. Yang kelima, apabila kita rajin pergi ke ziarah kubur ini menjadikan kita bersemangat untuk melakukan amalan soleh. Ziarahlah dalam hidup kita ni apabila kita rajin ke kuburan kita tengok dalam di kawasan perkuburan itu maka kita akan menambahkan lagi amal soleh kita aku tak cukup aku tak cukup kita sebut banyak lagi benda yang aku tak dapat buat dan kita akan mencuba dan mencuba untuk lakukan yang baik Yazid Al-Raqashi dia berkata wahai orang yang terkubur di liang lahat disebut dalam ucapan dia yang sendirian di dalam kubur dan yang yang merasa tenteram di dalam tanah kerana amal-amalnya dengan amalan yang manakah kamu akan rasa gembira dia tanya pada orang dalam kubur amalan apa yang menyebabkan kamu rasa gembira dan dengan teman-teman yang manakah yang kamu rasa terhibur kemudian dia lalu dia menangis sampai kain serban dia basah oleh air mata dia Yazid Al-Rakashi ini sendiri kemudian lalu dia berkata demi Allah ia bergembira dengan amal-amalnya demi Allah ia merasa terhibur dengan teman-teman yang mahu saling membantu dalam mengerjakan ketaatan pada Allah. Nah, ini maknanya kita ni akan menjadikan diri kita ni bersemangat dalam kita melakukan amalan-amalan dalam kehidupan kita. Kemudian nak sebut lagi bagaimana yang berlaku kepada kepada uh, waktu malam menjel, waktu, ada seorang ulama waktu mana menjelang sampai waktu malam je Atta' As-Sulami dia akan pergi ke kuburan. Malam je dia pergi ke kuburan. Masuk je waktu tengah malam sikit dia pergi ke kubur. Abila Abila di sampai di di kubur dia akan berkata, wahai penghuni kubur, kalian telah meninggal dan celakalah kematian kalian. Ugilah kalian kerana ke, kematian kalian. Kalian telah melihat sendiri amal-amal kalian saat ini dan buruknya amal-amal kalian. Dia sebut demikian. Nik kita ni kan alhamdulillah Allah bagi peluang lagi hidup. Pergi je, dia rajin pergi. Kita malam-malam mana berani pergi ke kubur. Siang pun tak tentu lagi. Siang pun tak tentu betul. Kita terlampau sibuk dengan dunia yang sementara. Tetapi nak sebutnya, oh di kalangan ulama atau asulami, as dia pergi ke kubur. Bila biasanya masa yang terbaik? Saya biasa pernah sebut, masa yang terbaik kita ziarah kubur ini pada hari Kamis malam Jumaat. Itu pun lepas isyak masa yang terbaik. Tapi kita tak masa malam lepas insyak, Ustaz. Nak pergi seorang-seorang, nak naik hantu, dia sebut demikian. Kita jadi takut. Kita, malam Jumaat pula. Malam tersi, Jumaat ya? pula. Kita digambarkan dengan gambaran-gambaran yang tak betul. Dalam mitos-mitos yang digambarkan oleh masyarakat kita. Padahal, kita waktu mana kita pergi ke kubur, kita akan jadi bersemangat. Semangat untuk melakukan amal-amal soleh di kalangan kita ini sendiri. Balik nanti kita akan baca Quran. Balik je kita akan buat amalan-amalan yang lebih baik. Dan di samping itu kita akan baca Quran dan sebagainya. Lima. Yang keenam, kenapa kita kena ziarah kubur? Kerana dengan ziarah kubur, dia akan melembutkan hati seseorang. Kita akan lembut hati kita. Kita ni jadi degi-degi dan tolol-tolol. Senang kita ni. Punca apa dia? Punca kerana kita ni jarang nak ziarah kubur. Orang yang rajin ziarah kubur, dia tengok je dia akan lembut hati dia. Ya Allah, aku ni banyak je lagi amalan yang tak cukup banyak je benda yang aku tak lakukan banyak je benda yang kita tak kita tak buat lagi yang menyebabkan kita akan lembut hati kita kita buat contoh bagaimana yang berlaku kepada Rabi' bin Qaisam dia menggali lubang kubur dia di rumah dia Rabi' bin Qaisam ni dia gali lubang kubur kat rumah dia kemudian dan ketika dia rasa hati dia ni kerasnya hati dia ni keras tak ingat pada Allah kan kita ni kita boleh rasakan Betul. hati kita ni lembut ke keras Hmm, kita boleh rasa bila waktu mana kita solat kita boleh rasa hati kita ni lembut ke keras kadang-kadang kita angkat takbir je kita dah tahu dah hati keras ni tak ada rasa apa-apa pun dengan azan tak rasa takut dan meremang bulu roma pun menandakan hati yang keras ha, Rabi bin Khaisam ini dia rasa hati dia keras dia masuk dalam dalam kubur dalam kubur yang digali kat rumah dia lalu dia berbaring beberapa waktu dia duduk baring dalam kubur tu dia akan baca sepotong ayat dalam surah mukminun ayat 99 hingga 100 rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt dia sebut wahai tuhanku kembalikan balik aku ke dunia ya allah la'alli a'malu salihan dengan dengan aku kembali ke dunia itu ya allah aku akan buat amalan salih fi ma taraktu dengan apa yang aku tinggalkan ya allah Ha, dia disebut ia baring. Sebab tu kita kan, kadang-kadang kita pergi program-program motivasi dan sebagainya. Mereka buat program masuk dalam kubur. Dalam kubur lima minit, misal contohnya. Kita pun masuk. Kita tengok dalam program-program orang Arab. Dia buat uh, dia dia buat berada dalam kubur. Berapa ramai orang kaya, yang kaya-kaya betul. Kemudian ada iman dalam tua dan dia, dia masuk dalam kubur. Awal-awal lagi, dia cuba belajar untuk dia nak faham bagaimana keadaan dalam kubur. Kemudian dia duduk, dia teman temenung dalam kubur. Dia baring dia dalam kubur. Cuba kita try buat malam ni nak tengok. Kalau kita mampu lah. Tapi rasanya tak ada orang yang mampu. Pensan dia tak kena gayanya. Nak sebutnya, kita nya, kita kita duduk dalam kubur tu, kita akan ingat, Ya Allah, tolong kembali balik aku ke dunia, Ya Allah. al ali a'malu salihan. Aku nak buat amal salih, Ya Allah. ma taraktu. Dengan apa yang aku tinggalkan sebelum daripada ini, Ya Allah. Lalu dia ulang-ulang ayat tersebut. Uh, Rabiq bin Khaisam ini, dia akan ulang. Ulang, ulang, ulang. Ayat-ayat tersebut, waktu mana dia ulang, kemudian dia dia pun jawab pada diri dia sendiri. Wahai Rabiq, sekarang aku telah kembalikan balik kamu ke dunia, maka beraman salihlah kamu. Dia sebut dia. Dia, dia bangun je. Wahai Rabiq, dia sebut. Kamu, aku telah kembalikan balik kamu ke dunia, maka ambillah peluang yang kamu boleh balik semula ke dunia ni untuk kamu beraman sekarang. Ha, dia dia akan lakukan demikian lalu menyebabkan dia mengalir air mata seorang-seorang dalam dia mengingatkan pada diri dia supaya hati dia ni jadi lembut. Kita ni jadi masalah sama kita ni kerana hati yang keras lah. Hati yang sukar untuk berlapang dada. Betapa ramai kan pegawai-pegawai kerajaan yang bertengkar sama-sama mereka. Berapa ramai di kalangan kita yang saling mencemuh di antara satu sama lain. Betapa ramai di kalangan hidup kita ni saling tidak tegur menegur di antara satu sama lain. Kerana kerasnya hati kerasnya hati ni jangan jangan dibiarkan siapa yang biarkan kerasnya hati dia dia menyebabkan dia membuka ruang untuk syaitan masuk dalam jasad dia jangan kita kena belajar untuk melembutkan hati kita macam mana kita nak lembutkan hati salah satunya ziarah kubur mm -hmm. ziarah kubur dia akan melembutkan hati kemudian yang ketujuh saya nak sebut lagi kenapa kita diajar supaya bantu mereka dan bantu kita ziarah kubur ini menjadikan kita kembali kepada matlamat perjalanan hidup seseorang kita duduk je di kubur. Kalian duduk saja di kubur. Kalian akan mula termenung seorang-seorang. Mula ingat balik. Sebenarnya aku kejar apa dia di atas dunia ini. Benda apa yang kita nak dapat dalam hidup kita. Dalam dalam hidup kita kan berapa ramai orang yang turun pagi balik gelap. Turun pagi balik tengah malam. Kadang-kadang anak-anak pun tak ingat berapa bilangan anak, -anak dia. Kerana sibuk sangat sibuknya dengan dunia. Kadang-kadang nama anak pun termenung. Orang tanya anak sulung nama apa? Entah. Ah ha, dia. Tak boleh nak sebut nama kerana sibuknya dengan urusan dunia. Kadang-kadang tak sempat dalam hidup. Dalam hidup kita berkejaran, tapi bila kita ziarah kubur, kita ziarah saja kubur, maka dia akan mengembalikan balik perjalanan dan matlamat hidup. Matlamat dalam hidup kita. Pada satu hari, Maimun bin Mahram radhiyallahu anhu dia pergi ke kuburan bersama dengan Umar Abdul Aziz. Bila dia sampai di kubur, lalu Umar Abdul Aziz tengok saja kubur, nampak saja kubur menangis. Menangis ni, lalu dia berkata, Wahai Maimun, inilah kubur Datuk Nenek Moyang aku dahulu, Bani Umayyah. Umar Abdul Aziz ni, dia tengok saja kubur, dia kata, Aku tengok ni kubur-kubur Datuk Nenek Moyang aku dahulu, Bani Umayyah. Kamu tahu dulu, kubur, kubur mereka ni, tak ada makhluk di dunia ini yang mampu menyanyi mereka dalam menikmati hidup ini. Kamu tahu mereka ni pembesar-pembesar. Orang yang hebat-hebat. Waktu mana hidup dahulu, mereka ni orang yang terkenal lah. Orang yang tak ada nikmat yang dia tak dapat. Semua dapat nikmat. Tapi, cuba kamu tengok sekarang, mereka semua telah tertanam dalam tanah ini. Umar Abdul Aziz sebut, mereka telah hancur binasa dan cacing-cacing menjadikan jasad mereka sebagai rumah mereka. Bagai rumah pada cacing Umar menangis Lalu dia berkata Demi Allah Orang yang paling bahagia Adalah orang yang Masuki kubur-kubur ini Dalam keadaan selamat Daripada azab Allah Umar Abdul Aziz sebut demikian Maknanya Bila kita pergi ke kuburan Kita akan membetulkan Perjalanan matlamat hidup kita mm. Matlamat hidup kita ni kan Orang kita berkejaran Nak duit banyak Nak pada jawatan yang besar Nak kepada apa dia Pangkat yang hebat Nak kepada yang tu Nak pada yang ni Agama suruh kita dapatkan yang ni ke? Dalam hidup kita ni yang kita berkejaran ni kan orang kita sibuk dengan dengan apa dia dengan rupa paras sibuk dengan hidup dia dengan keadaan yang dia nak jadikan diri dia ni begitu begini dan sebagainya dia tak sedar ke yang rumah dia dia akan tinggal dia akan pergi masuk dalam kubur dan waktu mana masuk dalam kubur hancur lebur jasa-jasa yang ada pada diri dia dan kekuatan yang dimiliki sebelum daripada ini... ni yang ketujuh dan yang kelapan saya nak sebut inilah peluang untuk kitanya mendoakan yang disebut dengan orang yang yang telah meninggal dunia sebelum daripada kita ini sendiri. Yang ini kita kena faham. Bila kita menziarahi kubur di kalangan kita, menyebabkan di kalangan kita ini, kita ada peluang untuk kita berdoa kepada mereka yang sudah meninggal dunia. Dalam dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut ziarahilah kubur orang-orang yang mati di antara kalian dan ucapkanlah salam pada mereka serta doakan mereka kerana pada mereka terdapat pelajaran bagi kalian Rasulullah ajar demikian pergi baca doa Rasulullah kan kalau kita baca dalam satu peristiwa di mana Rasulullah pernah duduk dengan sahabat dalam kitab Al-Wafi dia cerita tentang mengenai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalir air mata kerinduan Rasulullah mengalir air mata kerinduan lalu sahabat-sahabat tanya apa dia ya Rasulullah kenapa dengan kamu ya Rasulullah Rasulullah kata aku dah berdoa dua kali pada Allah untuk aku menziarahi makam ibu aku aku nak ziarah makam ibu aku aku rindu padanya kata Rasulullah kali yang ketiga Allah mustajabkan doa Rasulullah Allah perkenankan lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergegas pergi ke Abwa. sampai saja di Abwa, Rasulullah berdiri berdiri di hadapan kubur itu lama-lama Rasulullah mula tunduk Rasulullah menangis Rasulullah menangis Rasulullah menangis, Rasulullah terduduk, terduduk. Habis terduduk, Rasulullah mengalir. Semakin basah janggut Rasulullah. Sahabat-sahabat tengok Rasulullah. Sahabat-sahabat cuik Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa dengan kamu ya Rasulullah? Kenapa dengan kamu ya Rasulullah? Rasulullah kata, aku merindui ibu aku. Katanya Rasulullah, aku rindu saat dakapan dan pelukan dia. Aku rindui saat mana aku membesar di atas tubuh badannya. Aku merindui saat mana aku disuap tangan tangan dia tu menyuap ke mulut aku. Rasulullah sebut kenangan Rasulullah dengan ibu dia. Aku merindui saat itu. Aku demi aku meminta kepada Allah supaya Allah supaya Allah samakan ibu aku. Tapi yang ni Allah tak perkenankan doa aku. Hati Rasulullah doalah pada Allah. Mudah-mudahan kita sama. Maknanya dalam hidup kita ni, kita kadang-kadang, kita nak melepaskan rasa rindu kita kepada arwah ayah kita dan sebagainya, melalui kita ziarah kubur. Ziarah kubur mereka. Jangan kita, dengan adik-beradik kita yang kita sayang, jangan kita tak ziarah mereka. Jangan tunggu raya baru kita nak ziarah. Jangan ada di kalangan kita saat mana kita dah terlalu bau, dalam keadaan susah dan sebagainya waktu mana waktu mana kita dah terdesak baru kita nak pergi keziarah kubur jangan ziarahlah kubur kerana dengan ziarah kubur itu mampu untuk kita mendoakan mereka Rasulullah ajar demikian kemudian yang kesembilannya sebab apa ziarah kubur mm -hmm. itu tanda kita anak yang soleh dan keluarga yang soleh tanda keluarga yang soleh. Sebab Rasulullah sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dan hadis ini diriwayatkan dalam riwayat At-Tabrani. Dia cerita bahawa Rasulullah sebut barang siapa yang menjarahi kubur kedua orang tua dia ataupun salah satu daripada orang tua dia setiap hari Jumaat. Rasulullah sebut nescaya dosa-dosanya diampuni dan ia dicatatkan sebagai anak yang berbakti kepada orang tuanya. Masya-Allah. Oh, Rasulullah pesan demikian. Rasulullah kata, siapa-siapa yang ziarah kubur kedua orang tuanya. Ataupun salah seorang yang telah meninggal dunia. Pada setiap hari Jumaat. Bermula bila hari Jumaat? Hari ni kan? Kejap lagi ni masuk malam Maghrib. Jumaat. Maghrib ni malam Jumaat. Kita ziarah ar -ar makam ayah kita. Kita ziarah makam ibu kita. Kita duduk di atas kuburnya. Kita berdoa pada Allah. Kita berdoa pada Allah kita ni digambarkan orang yang Allah ampunkan dosa-dosa kita. Allah ampun dosa-dosa kita. Dalam masa yang sama kita dicatat sebagai anak-anak yang salih dalam kehidupan ini. ini yang diajar dalam kehidupan kita. Sama juga dengan yang yang digambarkan dalam dalam hidup kita ni bagaimana kita diajar supaya doakan mereka. Dalam satu hadis yang disebut begini. Setiap mayat di dalam kuburan itu, laksana orang yang tenggelam dan meminta pertolongan. Kata Rasulullah mayat dalam kubur tu kamu tahu tak di mereka ni bagaikan orang yang lemas dalam lautan macam mana orang lemas dalam lautan dia menunggu doa daripada ayah ataupun saudara dia ataupun teman-teman yang dekat dengan dia jika doa itu didapatkan itu lebih disukai daripada dunia dan seisinya Ma memang hadiah orang yang masih hidup pada orang yang sudah meninggal dunia adalah berupa doa dan permohonan keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Mansur Ad-Dailimi daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Nak gambarkan tentang bagaimana kita berdoa dan dicatatkan sebagai anak yang soleh dalam kehidupan kita. Satu lagi riwayat oleh Ibn Sirin. Dia berkata Rasulullah SAW bersabda Rasulullah sebut Seorang yang ditinggal mati oleh kedua orang tua dia Dalam keadaan mereka menderhaka pada mak ayah mereka Ini dengan anak-anak yang pernah menyinggung hati mak ayah Mereka pernah menyinggung hati mak ayah mereka Tapi kalau sekiranya dia mahu mendoakan mereka Selepas pada mak ayah mereka meninggalkan mereka Nescaya Allah mencatatkan Dia di kalangan anak-anak yang telah, telah berbakti pada mak ayah mereka Masya. Ini ha, ni peluang kalian kalian yang mendengar uh, mendengar program kita ini mm -hmm. kita pernah dahulukan ibu kita kan mengalir air mata melihat tingkah laku kita ibu kita kan berubah wajah melihat bagaimana kita berbicara dengan dia kita pernah melihat bagaimana ibu kita bangun malam-malam sujud dan menangis tersesak-esak doa kepada Allah tentang perilaku dan tingkah laku kita Dalam hidup dia Lalu kitanya Waktu ini kita diajar supaya Macam mana kita nak buat pada Arwah mak kita Arwah ayah kita Arwah datuk-datuk kita Dengan cara kitanya Ziarah kuburnya Ziarah kuburnya Kemudian kita baca doa Di atas kuburannya Dan kemudian kita minta Supaya Allah ampunkan dosa-dosa mereka Dan yang akhir sekali Saya nak sebut Bila kita ziarah kubur ini Dia mengembirakan penghuni kubur kita kena ingat demikian. Setiap penghuni itu akan rasa gembira dengan kehadiran kita. Lebih-lebih lagi orang yang salih yang datang. Orang yang salih datang masuk je kawasan kubur, bagi je salam, Assalamualaikum ya ahli kubur Satu kubur tu akan rasa gembira Satu kawasan Satu kawasan itu akan rasa ya. gembira Kerana kesalihan yang datang Yang datang di saat itu Dan Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha berkata Rasulullah bersabda Ma min rajulin yazuru qabri akhihi Wa yajlisu indahu illa sta'nasabihi Wa radda alaihi hatta yakuma Rasulullah kata setiap orang yang ziarah ke kuburan sedara-sedara dia dan dia duduk dekat dengan kubur itu datang duduk nescaya Allah akan jadikan ketenangan dan kegembiraan pada sedara dia dan akan uh, mendoakan kebaikan untuk diri dia sampailah dia berdiri meninggalkan kubur itu ha dan kita kena ziarahlah Ziarah walaupun tak ada keluarga kita Kadang-kadang di kalangan sedara-sedara kita Dan sebagainya Dalam kehidupan kita Saya rasa sekarang itu mm -hmm. Untuk kita membicarakan tentang tajuk ini Dan kita boleh memahami keadaan yang sedemikian Wallahualam InsyaAllah Alhamdulillah tujuh. Baru cakap tentang ziarah kubur ustazir. Dan macam-macam Sebenarnya kita boleh membantu mereka Dan kita juga sebenarnya yeah. InsyaAllah Dan untuk anda yang tak Boleh saja uh, letakkan soalan anda uh, Di Facebook dah ramai sebenarnya bertanya soalan Di Facebook Iqim Nur FM Tapi kita akan berhenti rehat seketika Kita akan sambung lagi selepas ini Untuk kesimpulan kita untuk hari yeah. ini InsyaAllah Ilham, susu yang diperkaya dengan badam, kurma, kismis, ginkgo biloba dan maka membantu pembesaran dan keseimbangan rohani dan jasmani anak-anak. Berhidrahlah kepada susu Ilham sekarang. Ilham, keluaran Muslim dan mendapat pensijilan halal Jakim. Boleh didapati di pasar raya Aeon Bake dan Maiden dan 600 ejen sah di Malaysia. Hubungi 0162320050 atau 0162320500. Layari www.ilhamforyou.com. Ilham. Daripada kasih sayang ibunda. Alhamdulillah kembali waktu ini untuk mahu izati bersama dengan yang bahagia Ustaz Ahmad Dusuki Abdul Rani di konti KMFM membicarakan tentang uh, membantu mereka dan kita insyaAllah untuk selama, selama kita kongsikan sedikit masa yang kita ada mungkin sebagai kesimpulan dan juga kita nak ambil sedikit soalan-soalan daripada sahabat-sahabat pendengar -sahabat kita. Saya rangkumkan Ustaz ya bercakap yeah. tentang uh, menziarahi kubur Ustaz itu tadi. Ada macam-macam yang ditanyakan oleh sahabat-sahabat kita antaranya Yusnizam, ada juga Habis An-Najjar dan uh, ramai lagi. Antaranya soalannya saya rangkumkan adalah amalan-amalan yang boleh dilakukan ketika Menziarahi kubur Dan juga adab-adabnya Bila menziarahi kubur Ada orang kata Cabut rumput tak boleh dan sebagainya Bagaimana Ustaz? Ya yeah, saya Kalau nak cerita mengenai adab tu Panjang lah yeah. Masa ha. dia <laughs> Oleh kerana masa kita terbatas Cuma cukup lah Memadai dengan kita sebut Kita dalam keadaan suci dan bersih Dan hmm. jangan kita dalam keadaan yang kotor waktu mana kita ziarah kubur itu <San medo> kemudian kita masuk saja kawasan kubur bagilah salam kepada perkuburan mukmin itu dan kita baca doa-doa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam <SanWould> <San> assalamu alaikum ya ahlul kubur antumus sabiqun kita sebut wahai ahli kubur kamu telah mendahului kami manakala kami ni akan mendahul, kami ni akan mengikuti kamu kemudian nanti maka kami pohon pada Allah supaya kamu selamat dan kami selamat Ini kita doa kita Kemudian lepas pada itu kita masuk kawasan kubur. Kita duduk saja di kawasan kubur tu kita mesti membelakangkan kiblat kepada orang yang ziarah. Kita ziarah tadi. Bukan kita mengadap pada kiblat tidak. Tetapi kita membelakangkan kiblat. Muka dia akan mengadap pada muka kita. Ya, yes, sebab itu kaedah. Ha, waktu mana itu yang dilakukan oleh kebanyakan para alim ulama. Bila kita di kubur, begitulah. Lalu kita pun baca doa dan kemudian kita bolehlah baca Quran dan tidak ada ayat-ayat yang khusus untuk kita nak baca di atas kuburan itu. Kitanya dia ada supaya bersihkan kubur itu. Tapi ada pun kalau rumput-rumput yang tumbuh jadi liar Maka hmm. tak kita disunatkan, kita cabut Tetapi kalau ku, tanah itu memang tanah yang rumput-rumput yang indah Biarkan di situ Kerana mudah-mudahan Allah jadikan Mereka itu akan doakan orang yang berada di dalam itu Atau ha, cara demikian hmm. Manakala kita susun dan kita nampakkan ke kecantikan Kawasan kubur itu dalam keadaan rapi dan kemas Agar kita melihat itulah suasana akhirat yang ada dalam jiwa kita. InsyaAllah. Allah. Alhamdulillah. Setengah minit Ustaz untuk kesimpulan. Saya ingin sebut tentang mengenai... Hari ini kita sedang... Kita sedang hidup dan kita masih lagi beruntung. Tetapi jangan sampai kita berada dalam kuburan. Kita akan menyesal yang panjang kerana kita tak pernah berbakti pada mereka yang sudah meninggal dunia. Kalau kita ingin lihat bagaimana kubur kita akan diziarahi nanti, lihatlah pribadi kita sekarang. Kalau pribadi kita ini suka kita menziarahi kubur dan kita suka dekat dengan orang yang telah meninggal dunia, maka kita akan dapati kubur kita akan diziarahi bila ketiadaan kita nanti. Tetapi kalau sekiranya waktu mana kita hidup ini, jarang sekali kita banyak ziarah pasaraya dibandingkan dengan ziarah kubur dalam hidup kita, maka percayalah hati kita akan cepat kasar dan lebih jauh daripada mendekatkan diri kepada Allah a'lam. alhamdulillah terima kasih banyak ustaz atas yeah. pencerahan pada hari ini yang saya percaya semua orang sangat memanfaatkan apa yang ustaz kongsikan insyaallah di lain kelapangan minggu hadapan kita akan bersama lagi ustaz terima, terima kasih banyak assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi taala wabarakatuh